Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelakon YouTube didakwa di mahkamah. Kota Baru. Seorang pelakon drama pendek di YouTube didakwa di Mahkamah Magistrate di sini hari ini atas dua pertuduhan pemerasan sehingga mendatangkan ketakutan kepada seorang lelaki dan membuat laporan palsu mengenai kejadian rogol yang berlaku terhadapnya pada Disember lalu. Tertuduh, Nur Hafizah Samsudin, 31, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan oleh jurubahasa di hadapan Magistrate Muhammad Ibrahim Muhammad Gulam. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan pemerasan kepada seorang lelaki berusia 29 tahun sehingga mendatangkan ketakutan sesuatu bencana, iaitu akan melaporkan kepada polis bahawa lelaki itu telah merogolnya. Kesalahan itu dilakukan di sebuah restoran nasi kukus di Taman Bendahara. Pengkalan cepat di sini kira-kira pukul 3 petang pada 19 Disember tahun lalu. Nur Hafizah didakwa mengikut Seksyen 385 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun atau denda atau sebat atau mana-mana dua daripada hukuman itu jika sabit kesalahan. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa telah memberikan maklumat palsu kepada anggota polis bahawa dia telah dirogol oleh lelaki sama dan seorang lagi lelaki berusia 21 tahun dengan niat agar mereka dikenakan tindakan. Kesalahan itu dilakukan olehnya di kaunter Balai Polis Kubang Kerian kira-kira pukul 12:08 malam pada 20 Disember lalu. Bagi kesalahan itu, Nur Hafizah didakwa mengikut Seksyen 182 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 6 bulan atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Sharifah Amirda Shasha Amir Sharifuddin manakala tertuduh diwakili peguam Ridwan Ismail. Mahkamah membenarkan ikat jamin sebanyak RM2,500 untuk pertuduhan pertama dan RM1,000 bagi pertuduhan kedua masing-masing dengan seorang penjamin. Mahkamah turut menetapkan tarikh 21 Februari depan sebagai sebutan semula kes. Tertuduh membayar ikat jamin yang ditetapkan oleh mahkamah. Petikan daripada Cosmo Online. Jangan lupa klik butang like, komen, share dan subscribe untuk mendapatkan lebih banyak lagi info-info yang menarik.